Air liu yang sangat kecil yang kita tak boleh nampak dengan mata kasar kita. Ini antara sebab-sebab mengapa makmum sembahyang tarawih dekat saf nombor 10 batuk ataupun bersin, tapi imam di saf depan, Bilal dekat saf depan kena coronavirus. Senario sekarang ni, zaman moden sekarang ni, kebanyakan tempat-tempat, contohnya office, sekolah, pusat tuition, factory, masjid, surau, even tahfiz dah jadi moden. Kita pakai air condition. Kita pakai air condition untuk keselesaan kita. Kita nak kawal suhu dalam bilik atau ruang betul tak? Cara kita nak maintain keselesaan dia, kita letak air condition supaya kita boleh maintain suhu bilik tu. Tetapi bila ada air condition, dia ada dua syarat dia. Syarat dia, pintu kena tutup, tingkap kena tutup. Kita kena pastikan tak ada udara luar masuk dalam bilik tu, terutama udara yang panas. Okey. Dan kita nak pastikan tak ada udara yang sejuk dalam bilik tu keluar daripada bilik, sebab rugilah kan, betul tak? Sebab fungsi air condition tu bukan bawa angin dari luar masuk. Walaupun air condition tu ada unit, ada indoor unit, ada outdoor unit. Tugas outdoor unit tu bukan nak sedut udara dari luar masuk dalam pipe, lepas tu sembur udara tu dalam bilik kita, bukan. The external unit tu tugas dia nak sejukkan udara kat dalam je. Jadi air condition tu akan sedut udara dalam, masuk dalam unit tu, dia akan sejukkan udara tu, dia akan sembur balik udara tu dalam bilik kita. Jadi banyak resiko kalau ada aerosol ataupun air liur mikroskopik dalam bilik tu, air condition tu akan sedut dan keluar balik. Yang ni masalah sekarang. Sekarang ni zaman COVID ni kita kena imbangkan, kita kena balancekan. We have to balance between our comfort, antara keselesaan kita dan keselamatan kita. Dan angin yang ada diperkitarankan, dia recirculate by two things. Satu, air condition, sedut angin, lepas tu sembur balik angin dalam bilik tu. Yang kedua, kipas. Kipas yang asyik pusing kulu kilir kan. Apa kerja dia? Akan bawa kuman COVID tu daripada satu tempat pergi tempat lain. Macam mana nak kurangkan? Jadi kita dah faham dah. Okey? Kita kena balance balik antara keselesaan kita dan keselamatan kita. Apa kita perlu buat? Dia ada 3 benda yang paling penting. Kita kena kawal kita punya pintu, kita kena kawal kita punya tingkap, kita kena kawal kita punya kipas. Okey? Seelok-eloknya ada 2-point ventilation, perkitaran udara 2 tempat. Satu untuk galakkan udara dari keluar masuk dalam bilik kita. Satu lagi nak galakkan udara dalam bilik kita keluar daripada bilik kita. Cara nak buat, contohnya kita buka pintu depan, okey, kita letak kipas dekat pintu ataupun tingkap depan tu menghala keluar. Nampak macam tak betul sikit kan? Ada ke orang letak kipas tapi sembur udara kat luar? Betul? Tapi sebenarnya penting, dalam musim COVID ni penting, sebab kipas yang menghala kat luar tu, tengok dalam gambar ni, okey, dia akan blow the internal air outside. Dia akan sedut angin daripada udara daripada dalam pergi keluar. Lepas tu pintu belakang pula engkau buka tingkap atau pintu dia. Kali ni pula engkau letak kipas tu menghala ke dalam. Jadi you galakkan udara luar tu masuk dalam bilik kita. Jadi apa yang kita ada? 2 perkitaran. Satu tempat udara keluar, satu tempat udara masuk. Betul? Jadi ada perkitaran udara. Kalau engkau nak, engkau boleh tambah HEPA filter ataupun pembersih udara yang ada HEPA filter, HEPA. Filter ni boleh tapis coronavirus daripada udara kita. Kita akan dilute, kita akan cairkan apa-apa aerosol ataupun kuman-kuman yang mungkin ada dalam ruang tersebut.